Labuan mampu terus pesat membangun sebagai sebuah pulau bebas cukai serta hub minyak dan gas dengan bertambahnya bilangan feri, sehingga kini terdapat 6 buah feri beroperasi di Labuan. Feri berkenaan mampu memuatkan 500 penumpang dan 100 buah kenderaan pada satu-satu masa dengan kelajuan 13.5 knot sejam. Justru Ahli Parlimen Labuan, Datuk Rosman Isri, yakin ia pasti merancangkan lagi pertumbuhan ekonomi Labuan sekaligus meningkatkan pendapatan pelbagai sektor industri. Kawasan pendaratan kapal dan ruang tempat menunggu juga akan dinaik taraf agar melancarkan lagi kapal berlepas dan berlabuh. Datuk Rosman menyatakannya pada majlis pelancaran feri Goodwill Star milik syarikat Labuan Mainland Link.